Memang kena panjat ke? Memang kena panjat ke? Kita lari kuat. Kita kena hari-hari tu kita panjat tu. Menyelit kan? Aku nampak sangat. I know what you did last summer. Aku nampak permainan kau. Ha? Okeylah, bagi cakap masuk. Ha, dapat nak cakap? Bila tu buka sih. Tadi nak masuk sangat. Malu-malu. Malu lah. Apa? I like to take capture the video of this Australian soldier because he's leaving for Malaysia tomorrow on Qantas Airline. Tengok orang Australia. Dia tak boleh sebut elok-elok. Bukan Qantas. Qantas. Wow. Aduh. Aku sudah makan bodoh lah kat sini. Bukan BDU ya, budu. Oh. Booby trap. Tak apalah dia buat kat belakang tu bang, aku tak tahulah. Aku ambil video tu.